tuan yang di yang untuk makluman ahli yang berhormat EFT ataupun ecological fiscal transfer for biodiversity conservation merupakan satu bentuk insentif kepada kerajaan-kerajaan negeri bagi melaksanakan projek berkaitan perlindungan dan pemuliharaan biodiversiti dan juga hutan ia merangkumi kawasan-kawasan daratan ataupun terestial air daratan, pesisir pantai dan marin yang diwartakan dan diuruskan bagi tujuan konservasi seperti kawasan hutan simpan kekal, perlindungan, rizab hidupan liar, kawasan perlindungan marin, kawasan sensitif alam sekitar, kawasan berkepentingan antarabangsa dan ekosistem yang mudah terjejas. Untuk makluman lanjut program ini mula dimulakan pada tahun 2019 oleh Kementerian Kewangan dan pada tahun 2022 70 juta ringgit telah diperuntukkan kepada Kementerian Tenaga dan Sumber Asli ketika itu untuk menguruskan program ini dan pada belanjawan 2023 yang dibentangkan sebelum Pilihan raya umum yang lalu kerajaan ketika itu telah mengumumkan jumlah sebanyak 100 juta ringgit untuk program EFT tanah sawah tidak termasuk di bawah skop perlindungan dan pemuliharaan biodiversity dan hutan di bawah EFT namun sebagai makluman buat masa ini kerajaan sentiasa berusaha untuk memastikan tanah sawah sebagai salah satu modal yang terpenting dalam pengeluaran makanan ruji rakyat Malaysia iaitu beras dan usaha ini dilaksanakan melalui di bawah Kementerian Pertanian dan keterjaminan makanan melalui penyediaan bantuan berupa subsidi ataupun insentif input dan output pertanian bagi meringankan beban kos pengeluaran padi yang perlu ditanggung oleh pesawah di samping dapat meningkatkan produktiviti pengeluaran bantuan subsidi dan insentif input kepada petan, uh, input pertanian kepada pesawah ini meliputi skim baja padi kerajaan persekutuan skim insentif pengeluaran padi skim baja dan racun padi bukit dan padi huma dan insentif benih padi sah manakala subsidi ataupun insentif output pertanian yang diberikan kepada pesawah adalah skim subsidi harga padi selain dapat meningkatkan pengeluaran hasil padi bantuan dan insentif yang disediakan oleh kerajaan dapat menggalakkan pesawah untuk terus mengusahakan tanaman padi sekaligus dan mengekalkan tanah uh, sawah padi terima kasih soalan tambahan yang berhormat pokok sana baik terima kasih Uh, terima kasih jawapan daripada YB Menteri. Uh, Kedah mempunyai keluasan lebih daripada 100,000 hektar tanah untuk penanaman padi dan membekalkan lebih daripada 40% keperluan beras negara dan Kedah meletakkan target untuk penanaman padi 5 kali dalam 2 tahun dan mensasarkan 65% keperluan beras negara. Jika tanah pertanian tersebut diubah kepada komersial, sudah tentu Kedah akan mendapat perolehan hasil cukai yang sangat tinggi. Jadi soalan saya, apakah kementerian berhasrat untuk menilai semula, untuk menilai semula pendirian kerajaan berkenaan hasrat memasukkan elemen pemeliharaan tanah sawah padi dalam EFT supaya kerajaan di Kedah juga mendapat ...perolehan hasil cukai tanah yang sepatutnya. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Dia keputusan untuk meletakkan EFT di bawah Kementerian... ...Tenaga dan Sumber Asli ini dibuat pada tahun 2022. Dan butiran dia jelas. Insentif untuk pemuliharaan ekologi. Jadi kalau ada hasrat misalnya daripada Yang Berhormat, Pokok Sena untuk meminta insentif selain daripada yang telah saya sebut tadi yang uh, sedia ada uh, yang disediakan oleh Kementerian Pertanian maknanya itu seeloknya dibawa untuk perhatian Kementerian uh, Pertanian tetapi mekanisme EFT ini ialah untuk pemuliharaan uh, uh, ekologi semua-semua ekologi yang ada di negeri-negeri Soalan, Soalan tambahan kedua Sik saya mohon. jemput saya mohon tambahan Yang Berhormat air Hitam Terima kasih ya, Bapa Menteri. Saya perhatikan ucap, apa, jawapan yang telah dikemukakan tentang EFT sangat bagus. kerana kita membicarakan tentang pemerahan hutan, pemeliharaan hutan. Saya nak bertanya, memandangkan banjir di Malaysia ni agak kerap, kita sedar bahawa bulu ni pekali hijaunya empat kali. Jadi, apakah pendirian kerajaan untuk menggalakkan apa ni kita tumbuh? Ataupun kita gunakan trogga tanah yang ada untuk penanaman buluh. Contohnya kalau di Kelantan, kalau kita tambah lebih banyak lagi, dia boleh serap air. Ini yang sepatutnya kita lakukan. Jadi saya nak tanya dari segi dasar, apakah kita menganggap ini sebagai satu cara yang terbaik kerana dalam carbon trade, pekali empat kali ganda lebih tinggi berbanding dengan pokok apa pendirian kerajaan? Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat uh, Air hitam uh, tentang soal uh, khusus tentang uh, buluh dan soal mengatasi masalah banjir. Uh, sememangnya buluh antara uh, pokok yang terbaik dari segi uh, apa kepantasannya untuk tumbuh uh, dan uh, kemampuannya untuk menangkap karbon. Uh, jadi uh, dan uh, Uh, pada masa yang sama kita juga ada memberi penekanan terhadap penanaman uh, bakau uh, dalam soal uh, hakisan dan sebagainya cuma untuk makluman uh, kalau dibuat dalam bentuk ladang hutan uh, buat masa ini ada keputusan daripada Perdana Menteri yang lepas lagi bahawa ada moratorium kepada penanaman uh, ladang hutan kerana masalah yang timbul ialah uh, dia lari daripada objektif iaitu banyak tanaman uh, apa monoculture satu spesies dan juga mengganggu pemuliharaan hutan. Namun kalau secara spesifik ya di luar daripada bidang hutan simpan kekal bagaimana kita dapat memanfaatkan tanaman buluh itu di bawah bidang kuasa Kementerian Peladangan dan juga Komoditi. Satu lagi tuan-tuan